Oi. Wow. Maya, tadi tak. Na maksak pagat samne. Ji booster ayo kat pakho tawa. Na buti to nama donja. Hai. Rabdi to naya de. Maina nak naruk kura. Maina kura rabdi to skai nga. Maina nak kini ada mandi de. Nang ini mencing ada. Jaga aru pakna aru gengrang esna. Tis. Ang ni rayo nat pakho mai tak skai nga. No no no. Nang ini rayo nat pakho de. Nang ini chulara rayo nat pakho dang na. Gudanimi cak manjuku, cak lepakinga, kahen di donyenga. Orang itu ruko. Climate sabi baki. Aro nak ni salwar lepak pakura. Napa cak agak lepakinga, tuishnas kang. Mandi nak mukbangat ya? Hush. Hui, nak bawa tiket tu juga nak mukbang, payah juga neng. Nana mukbang raket ke bawa mandi neng. Nak mukbang raket cak mudi yang orang mandi nang namkin cumba. Aro nak ni dah nak bermain nak gamcat kenuk. Aro ekstern dah nak bermain nak gamcat kenuk. Kal jangan deh table yang lepak ngapa curi ya. Emotional damage. Acha Prasan, nara mai kun kimang mai kum kronduni mayum kronduni ngam. Tahu nak ni eksik pak lupa micikura. Mai kun kim na acha ka. Mai kun kim na eksik ka. Aha kan asum tuang na. Nabo, niki ber acha kongja. Bini mal kun nak ni hangati bini salamut nak ber acha ka. Oh.